Namaku Aisyah. Aku berumur 28 tahun dan sudah 5 tahun berkahwin dengan Amir. Perkawinan kami tak pernah seperti gambar kawin yang cantik dalam bingkai emas, lebih seperti jalan kampung berliku di ulu langat, yang masuk ke selekoh tajam dan hilang di balik semak dan batu-batu kecil. Kami tinggal di sebuah rumah teres lama di Taman Melawati, manakala Amir bekerja shift malam sebagai pengawal keselamatan di sebuah gudang logistik di hulu langat. Aku pula bekerja sebagai pembantu pentadbiran di sebuah salon kecantikan kecil di Jalan Taman Melawati, tempat di mana semua orang tahu siapa yang potong rambut siapa, tapi buat-buat tak tahu. Suatu petang Ahad, aku nampak serbuk putih halus macam bedak sejuk di kaki almari kayu jati lama kami. Ingatkan cuma habuk, tapi bila aku perhatikan, ada lubang kecil seperti gigitan anai-anai. Kami sembur racun serangga. Bau kimia tu pedih sampai aku terbatuk-batuk. Aku pakai topeng muka, tapi keesokan paginya ada kesan baru di bawah meja dapur. Orang dari hulu langat datang dengan koper hitam dan alat semburan gas. Mereka kata aku kena kosongkan rumah dalam 7 hari. Aku kira-kira berapa kos menginap di rumah tumpangan di Bangi. Mahal gila, dengan pinjaman rumah lagi. Jom kita pergi rumah ayah aku. Amir cadang serius. Aku terdiam. Ayah Amir, Encik Raza, seorang lelaki tinggi dan kurus dengan mata tajam macam air telaga, tinggal di sebuah rumah kampung di hulu langat. Rumahnya terletak di hujung lorong kecil yang sunyi, dikelilingi bunga raya dan pokok serai yang harum. Segala barang dalam rumahnya tersusun rapi, seolah-olah setiap benda menyimpan cerita yang enggan diceritakan. Dia menyambut kami di pintu pagar, dengan baju kemeja linen berwarna biru muda dan lengan digulung, wajahnya kelihatan seperti gambar lama yang sudah pudar warnanya. "Masuklah, rumah ini luas, asalkan tak penuh dengan bising," katanya ringkas. Bilik kami kecil dengan pintu berat dan lantai papan yang berderit. Amir tidur awal sebab shift malam. Aku duduk di tepi katil, mendengar bunyi baru, anjing jauh menyalak, jangkrik berdengung, dan bunyi nafas rumah itu sendiri. Untuk tenangkan hati, aku pakai rantai kaki halus yang aku suka, satu kelemahan kecil aku yang buat aku rasa berani, walaupun aku tahu tak ada siapa pun yang perasan, atau itu yang aku fikirkan. Petang itu Amir pergi kerja, aku cuba membaca tapi huruf-huruf meleret macam air sungai. Tiba-tiba, ketukan pintu 3 kali. "Aisyah, aku masak sup ikan. Kalau nak, mari makan." Suara ayah Amir lembut, penuh perhatian. Di dapur, atas meja ada periuk enamel, roti dengan kerak tebal dan garam berwarna-warni. Aku duduk di hadapannya, kami makan dalam diam. Sejak suapan pertama, aku rasa pandangannya mengintai aku secara tak betul. Mata di bawah keningnya memerhati terlalu lama, macam tukang kayu yang ukur papan dengan mata. Tangan hitamnya yang gelap menonjolkan urat-urat. Aku tak patut pandang, tapi aku pandang juga. "Tak selesa ke sini?" dia tanya. "Tempat baru aku akan biasakan." Aku jawab, "Tak yakin. Kat sini tak ada apa yang gigit." Dia senyum nipis. Aku balik bilik tapi tak dapat tidur. Bayangan itu, mata dingin tapi seakan menghangatkan kulit aku macam matahari tersembunyi, melekat dalam kepala. Pagi aku bangun awal, pakai naik gaun kapas nipis warna merah jambu lembut, ikat rambut dengan pita satin merah jambu, dan masuk dapur nak masak kopi. Ayah Amir sudah baca surat kabar tempatan. Matanya luncur pandang aku sekejap, terus kembali ke kertas. Aku jadi merah muka. Aku biarkan kopi mendidih, rasa macam ada mata mengintai dari belakang. Bila aku berpaling, dia sudah tuang teh macam biasa. Aku cuba sibukkan diri dengan mengemas, pakai t-shirt ketat dan seluar pendek linen, serta selipar rumah kegemaran aku dengan reben kecil. Hadiah kecil dari diri aku, untuk diri aku bila-bila aku rasa tak ada siapa peduli. Sambil aku mop lantai, ayah Amir keluar dari bengkel kecilnya yang bau resin dan cat kayu. Pandangannya terpaku sekejap pada rantai kaki aku yang berkilat di pergelangan, lalu ke lutut aku. Jantung aku berdebar. Aku berdiri perlahan, pandang matanya. Dia tekan rahang, lalu berlalu tanpa kata. Aku tersentak, tanganku menggenggam mop, air di lantai seperti tasik licin yang boleh membuat aku tergelincir. Malam itu Amir balik, makan cepat dan baring. Aku duduk di ruang tamu, televisyen merungut perlahan, jam dinding tua berdetik seperti pengakuan kecil. Ayah Amir masuk senyap dan duduk jauh di hujung sofa. Antara kami cuma 2 tapak tangan jaraknya. Cukup jauh untuk tak rapat, tapi cukup dekat untuk tak jauh. "Rindu Elena?" dia tanya. Aku berbisik, "Sedikit." "Bagus kau ada sini," suaranya lembut.
Jantung aku berdegup kencang. Aku sudah istri orang tapi rasa hidup terlarang dengan lelaki ini. Aku tutup televisyen dan masuk bilik, macam tutup buku di halaman salah. Malam itu aku bermimpi tangan hangat dan kuat memeluk aku di sebalik selendang nipis. Bisikan hampir di telinga. Aku bangun dengan tekak kering, jam tunjuk pukul 2.40 pagi. Bulan menyelinap di celah langsir. Aku dengar langkah di koridor. Lantai kayu berderit perlahan. Bayangan berdiri di depan pintu kami dan diam. Lama. Kemudian langkah itu menjauh. Aku peluk Amir kuat-kuat. Dia tidur lena, tapi aku tahu ayah Amir di situ. Pagi aku kata aku membayangkan saja. Rumah tua, lantai kayu, tapi bayangan di pintu itu tak hilang. Untuk alihkan fikiran aku, cadang susun semula stor bawah tangga. Ayah Amir beri kunci karat. Hati-hati, tangga kering tapi licik. Katanya senyum sinis. Bau dalam stor campuran kulit epal dan lavender. Dalam kotak aku jumpa gelang perak lama dengan bunga mawar kecil dan batu hijau dan sapu tangan hitam sulaman inisial lelaki. Aku gigit bibir dan letak semula. Aku bukan jenis yang bongkar rahsia orang. Tapi macam mana? Suara dia dari belakang. Aku tak perasan dia datang. Ini muzium barang bisu, aku jawab. Dia angguk, pandangannya tenggelam dalam kenangan. Dia hulur gelang itu. Itu untuk istri aku, bisiknya. Sesuai dengan kau. Aku tak boleh ambil. Aku bisik. Tak apa, kadang-kadang ada masa untuk sesuatu. Aku pasang gelang itu, rasa sejuk dan berat macam janji. Tapi aku tak simpan, letak semula. Kulit aku ingat sentuhannya. Petang itu panas turun ke halaman. Aku pakai dres rumah biru muda, tali halus dan selipar lembut. Aku buka tingkap, bau bunga melur dan manis dari pokok serai. Aku keluar dengan bakul baju nak jemur, pintu pagar berderit. Ayah Amir masuk, lengan baju digulung. Panas gila, senyumnya separuh. Rumah dia macam sauna, aku balas dan luruskan dres yang melekat sebab angin. Dia dekat, aku bau sabun dan kayu. Pandangannya luncur ke tulang selangka aku di sebalik tali dres yang hampir jatuh. Aku genggam tangan sendiri, tak mundur. Pokok serai kena potong, katanya macam nak bagi alasan. Tapi tiap ranting ada cerita. Aku hampir cakap, ada benda yang tak boleh dipotong. Dia diam, pandangannya berhenti lama di bibir aku. Satu saat yang boleh buat orang ubah arah hidup. Amir balik, makan cepat dan baring. Aku susun papan catur di ruang tamu, cuba alihkan perhatian. Tapi ayah Amir duduk diam. Kami tukar buah catur macam tukar kata. Dia main dengan yakin. Aku teralihkan. Ada cahaya kecil dalam matanya. Kita jangan buat ni, aku bisik tanpa tengok dia. Aku setuju. Katanya. Dia bangun ambil air. Bila lalu aku, jari dia sentuh pergelangan aku. Tak lama, cuma nak rasa. Kulit aku bergetar. Aku tarik nafas dalam. Sebelum balik, aku selak telefon Amir. Bukan nak cari, cuma nak set alarm. Chat muncul dari Miro. Rindu kau. Bila lagi kita boleh pegang tangan? Aku tutup cepat, macam orang pegang api panas. Di dapur ayah Amir tuang teh. Okey ke? Dia tanya. Aku tipu. Tak tidur lena. Dia tak tanya lagi, cuma tolak cawan ke aku. Kecil tapi berat macam batu. Malam datang perlahan. Langkah di koridor, bayangan di pintu. Aku bangun, berjalan perlahan. Bayangan diam, kemudian hilang. Aku tak buka pintu. Tangan dipemegang, nafas pendek. Gelang di rak berkilat macam kuku bulan. Esok aku cuba tak fikir. Pakai baju linen putih, skirt lutut dan rantai kaki pemberani aku. Aku susun kerusi di tempat teduh, cuci tomato untuk salad, potong keju. Ayah Amir lalu, ambil timun, gigit. Pandangannya tenang tapi ada api yang lelaki cuba sembunyikan. Esok aku ke kedai kayu, dia kata. Kalau bosan datanglah. Awal pagi sejuk, aku jawab cepat. Malam turun macam kain madu. Angin bawa bau jerami. Baju aku yang basah kering di tali jemuran, lembut dan sejuk. Aku ambil balik. Kain itu sentuh pergelangan aku. Ayah Amir tinggalkan sapu tangan hitam dengan sulaman inisial yang sama dengan sapu tangan dalam stor. Dia tak ambil balik. Aku tak sentuh, cuma pandang. Macam rahsia yang dipercayakan pada aku. Tengah malam rumah sunyi. Dari jauh kedengaran bunyi keretapi yang tak nampak, tapi kedengaran melintas bukit antarabangsa. Telefon Amir berkelip. Esok tak boleh, mesej dari Miro. Dalam aku, sesuatu klik. Bukan kunci tapi kunci yang buka. Aku keluar ke veranda, pakai selendang nipis. Ayah Amir duduk baca buku yang tak dibaca. Kau tak tidur? Aku tanya. Kadang malam tak mau tidur, dia jawab.
Kami duduk, ada jarak 3 langkah. Diam, tapi tak sunyi. Angin alihkan rambut aku, dia selitkan di belakang telinga. Sentuhan pendek tapi hangat. Aku tak mundur. Aku tahu pagi akan datang dengan persoalan yang aku tak sanggup jawab. Tapi malam ini tiada soal, cuma rantai kaki yang berdenting halus bila aku bangun, dan pandangannya yang janjikan sesuatu tanpa kata. Di katil Amir tidur lena, bau minyak wangi asing dan udara malam. Aku letak telefon jauh supaya tak menyala seperti pencuri cerita. Tutup mata, tapi tak tidur. Gelang di almari berkilat, jawaban pada soalan yang belum ditanya. Pagi itu aku bangun sebelum subuh, sinar lembut matahari mula meresap melalui langsir nipis bilik kami di Taman Melawati. Aku pilih baju kurung moden berwarna hijau zamrud, kainnya ringan dan mengalir, dengan sulaman bunga cengkih halus di tepi lengan. Sepasang sandal kulit coklat muda melengkapkan penampilan, manakala rantai kaki perak kecil yang selalu aku pakai berkilat halus ketika aku melangkah. Aku ikat rambut panjang hitamku dengan selendang satin merah jambu, meninggalkan beberapa helai terurai di bahu yang memberikan sentuhan feminin dan sedikit misteri. Ayah Amir sudah duduk di ruang tamu, membaca surat kabar berita harian, lengan bajunya masih tergulung rapi seperti malam tadi. Wajahnya tenang, tapi matanya tajam, memerhatikan aku dari sudut mata. "Sudah sediakah untuk ke kedai kayu?" tanyanya ringkas. Aku angguk sambil tersenyum. "Sudah. Saya ambil selendang dulu." "Angin di lorong memang sentiasa sejuk," jawab aku sambil merapikan lipatan kain kurung. Kami keluar dari rumah, menaiki kereta lama milik Ayah Amir, sebuah Proton Saga keluaran awal 90-an yang masih setia berkhidmat. Jalan ke kedai kayu itu mengambil masa hampir sejam, melalui jalan kampung yang berliku di hulu langat. Hutan hijau di kiri kanan jalan mengeluarkan bau segar tanah basah selepas hujan malam tadi. Burung-burung berkicauan, dan aku rasa seolah-olah dunia ini diam seketika hanya untuk kami. Ayah Amir memandu dengan tenang, tangannya yang kasar dan berurat memegang stereng, sesekali menyentuh bahuku secara tidak sengaja. Aku tak berkata apa-apa, cuma menikmati kehangatan sentuhan itu, walaupun hati berdebar-debar. Kalau ikutkan, kalau hujan lagi, jalan ni boleh jadi macam lubang-lubang dalam hati kita, penuh kejutan dan kadang menyakitkan. Aku gurau, cuba pecahkan suasana. Dia tersenyum sinis. "Kalau lubang hati tu boleh dibaiki dengan papan kayu, aku sudah jadi tukang kayu paling kaya." Aku ketawa kecil. "Kalau macam tu, kau kena buat pondok untuk simpan hati aku yang selalu bocor ni." Dia pandang aku dengan mata yang penuh teka-teki. "Jangan main-main dengan kayu, nanti engkau yang tergolek." Setibanya di kedai kayu yang sederhana di tepi jalan, bau resin dan serbuk kayu memenuhi udara. Ada beberapa pekerja sedang memotong dan mengisar papan. Aku lihat Ayah Amir memilih beberapa keping papan jati dengan teliti. Sentuhan tangannya seperti sedang membaca cerita lama yang tersembunyi dalam serat kayu itu. Aku coba membantu, mengangkat papan kayu yang agak berat. Kulit tanganku terasa kasar terkena serbuk halus. Ayah Amir berdiri dekat, menatap aku lama-lama. Aku rasa hangatnya pandangan itu merayap sampai ke tulang rusuk. "Kenapa kau pandang aku macam tu?" Aku cuba berseloroh sambil mengelak pandangannya. Dia tersengih. "Nanti kau pandang papan kayu lama macam pandang aku. Aku takut kau jatuh hati pada kayu je." Aku balas, "Kalau aku jatuh hati pada kayu, boleh ke engkau tolong baiki? Sebab hati aku ni dah retak 1000. Dia senyum panjang. "Kalau hati kau macam kayu, aku janji takkan biar ia reput." Tiba-tiba telefonku bergetar di dalam beg. Aku keluarkan. Mesej dari Amir. "Kerja malam ni lewat sikit. Jaga diri. Sayang." Aku balas ringkas, tapi hati aku seperti penuh dengan tanda tanya. Ada sesuatu yang tak pernah aku berani tanya, tapi selalu bermain di fikiran. Ayah Amir nampak aku sibuk dengan telefon, dia ketuk bahuku perlahan. "Jangan terlalu fikir, nanti kepala kau jadi berasap macam dapur mama." Aku tersenyum. "Kalau berasap, jangan lupa bagi aku masker." Kami pulang dengan papan kayu baru. Di dalam kereta suasana sunyi tapi penuh dengan makna yang tak terucap. Aku duduk di sebelah, tangan kami hampir menyentuh, tapi aku tak berani hulur. Sampai di rumah, aku terus ke dapur sediakan teh tarik. Bau kopi dan teh yang hangat memenuhi ruang, menenangkan jiwa yang bercelaru. Ayah Amir duduk di meja makan. Aku lihat dia termenung memandang cawan teh tariknya. "Kadang-kadang, kita kena biar sesuatu berlalu untuk dapatkan ketenangan," katanya perlahan. Aku angguk, tapi susah nak lepaskan sesuatu yang dah jadi sebahagian daripada kita.
Dia senyum. Betul, tapi kadang kita kena kuat untuk diri sendiri. Malam itu aku tidur dengan hati yang tidak tentram. Bayangan tangan yang menyentuh lututku tadi terus menghantui, dan rantai kaki yang berbunyi perlahan setiap kali aku bergerak seolah-olah mengingatkan aku pada janji yang belum terucap. Di luar, angin malam membawa bau tanah basah dan bunga melur, membisikkan rahasia yang belum siap untuk aku dengar. Aku tahu, malam esok akan membawa sesuatu yang lebih dalam dan gelap, tapi aku belum bersedia untuk hadapinya. Pagi yang dingin di hulu, langat menyapa aku dengan kabut tipis menyelubungi rumah ayah Amir. Aku bangun dengan langkah perlahan, mengenakan baju kurung moden berwarna biru muda, kainnya lembut membalut tubuhku dengan kemas. Rambutku yang hitam legam diikat kemas dengan selendang satin merah jambu, meninggalkan beberapa helai rambut terurai di sisi wajah yang membuatkan aku merasa sedikit seksi tanpa berlebihan. Di pergelangan kaki, rantai perak kecilku berkilauan lembut, seperti bisikan rahasia yang hanya aku tahu. Aku turun ke dapur, di mana bau kopi segar memenuhi udara. Ayah Amir sudah siap dengan kemeja lengan panjang putih yang digulung hingga siku, wajahnya tenang namun matanya sentiasa memerhati. Sarapan sudah siap, katanya sambil menyuapkan roti bakar dan telur separuh masak ke pingganku. Kami makan dalam diam, hanya bunyi-bunyi senduk dan cawan beradu kecil yang mengisi ruang. Namun, aku rasa ada ketegangan halus di antara kami, seperti tali yang ditarik perlahan tapi pasti. Aku coba untuk tidak memikirkannya. Tapi pandangan ayah Amir yang sesekali terpaku ke arahku membuatkan jantungku berdegup lebih kencang. Selepas sarapan, aku ambil keputusan untuk berjalan-jalan di sekitar kebun kecil di belakang rumah. Aku memakai baju kurung labuh berwarna putih dengan sulaman bunga-bungaan halus di hujung lengan dan hem. Selipar kulit lembut berwarna coklat muda melengkapi penampilanku yang sederhana namun anggun. Angin pagi meniup perlahan, membawa aroma tanah basah dan daun yang segar. Ketika aku sedang memeriksa tanaman serai yang perlu dipotong, aku terdengar suara dari belakang, "Aisyah, jangan potong semua, ada yang perlu kita simpan." Aku berpaling dan melihat ayah Amir berdiri dengan tangan bersilang di dada, mata tajamnya memandang penuh makna. Aku tersenyum, "Kalau semua saya potong, macam mana nak buat sup?" Dia ketawa kecil. Betul juga. Sup tanpa serai macam cerita tanpa pengakhiran. Aku ketawa, rasa lega dengan gurauannya. Kalau macam tu, saya simpan yang terbaik untuk awak. Dia mendekat, tangannya menyentuh bahuku dengan lembut. Jaga diri baik-baik, Aisyah. Aku menunduk berbisik, "Terima kasih Pak Razak." Ketika kami kembali ke dalam rumah, teleponku bergetar dengan mesej baru dari Amir. "Kerja malam ini mungkin lewat. Jangan risaukan saya." Aku membalas dengan hati yang berat, tidak mampu menahan rasa cemburu dan kerisauan yang semakin membesar. Petang itu, aku memutuskan untuk membersihkan bilik kami. Aku memakai baju kurung moden berwarna merah jambu lembut, kain yang sedikit ketat menonjolkan lekuk tubuhku dengan sopan. Rambutku dibiarkan terurai, mengalir lembut di bahu. Selipar rumah dengan reben kecil di hujung menambah sentuhan manis pada penampilanku. Ketika aku sedang mengelap rak buku, ayah Amir masuk membawa sekotak kecil kayu. "Ini untuk kau," katanya sambil meletakkan kotak itu di tanganku. Aku membuka kotak itu dan melihat gelang perak dengan ukiran halus bunga mawar dan batu hijau kecil yang bersinar lembut. "Ambil, kau layak memilikinya," katanya dengan suara rendah. Aku terdiam, hati berdebar. "Terima kasih, tapi saya tak boleh terima benda ini." Dia tersenyum. "Kadang-kadang kita perlu menerima sesuatu untuk melangkah ke depan." Aku memandang gelang itu, rasa hangat menyelimuti pergelangan tangan. "Saya akan jaga baik-baik," aku berbisik. Malam itu, selepas Amir pulang kerja, aku duduk di ruang tamu dengan televisyen yang menyala perlahan. Ayah Amir duduk di sebelah, kami bermain catur dalam diam. Setiap gerakan buah catur seolah-olah membawa makna tersendiri, seperti perbualan tanpa kata. "Tahukah kau, Aisyah, dalam catur, raja selalu perlukan pelindung," katanya tiba-tiba. Aku tersenyum. "Mungkin itu sebab aku rasa selamat bila ada engkau di sini." Dia memandang aku lama, mata kami bertemu dalam keheningan. Tangan kami hampir bersentuhan, tetapi aku menarik diri, takut dengan perasaan yang semakin bercelaru.
Ketika malam semakin larut, aku terdengar ketukan perlahan di pintu. Aku membuka pintu dan melihat seorang lelaki muda berdiri di luar, dengan wajah cemas dan mata yang penuh kebimbangan. "Maafkan saya, Puan Aisyah. Saya Amir, kawan sekerja suami Puan. Ada perkara penting yang perlu saya beritahu," katanya dengan suara terbata-bata. Hati aku berdebar kencang. Apa berita yang dibawanya? Aku tahu malam ini akan membawa perubahan besar dalam hidupku. Malam itu, selepas lelaki muda yang memperkenalkan dirinya sebagai Amir, rakan sekerja suamiku, meninggalkan rumah ayahnya dengan langkah terburu-buru, aku masih terpaku di depan pintu. Hati berdebar, pikiran berputar laju seperti kipas siling yang tak berhenti berputar. Apa yang dibawanya, aku tidak tahu, tapi perasaan cemas itu melekat di dada. Aku menanggalkan tudung rona coklat lembut yang aku pakai, membiarkan rambut hitamku terurai indah di bahu, jatuh seperti air terjun malam yang tenang. Baju kurung modern berwarna biru muda yang aku kenakan tadi terasa tiba-tiba terlalu berat di badan. Aku duduk di tepi sofa, tangan memegang rantai perak di pergelangan kaki, yang berdering lembut setiap kali aku bergerak. Ayah Amir duduk di seberang, wajahnya serius, menatap aku dengan penuh perhatian. "Apa yang berlaku, Aisyah? Jangan simpan sorang-sorang," katanya perlahan. Aku menarik nafas panjang, coba menenangkan diri. "Amir, rakan sekerja suami saya datang just now." Dia kata, "Ada sesuatu yang penting, tapi dia tak sempat cakap banyak," jawabku perlahan. Dia mengangguk. "Mungkin ada masalah di tempat kerja suamimu. Kita kena bersedia, Aisyah." Aku cuba tersenyum, tapi bibir terasa kaku. Kadang-kadang aku rasa macam hidup ni macam permainan catur juga. Kita buat langkah tapi tak tahu apa akan jadi seterusnya. Ayah Amir tersenyum. "Betul, tapi kita kena pandai jaga raja dan benteng kita." Sambil kami berbual, aku perasan rantai kaki aku berkilat, memantulkan cahaya lampu ruang tamu yang malap. Ada sesuatu yang aneh tentang malam ini, seperti rahasia yang tersembunyi di bawah permukaan tenang. Keesokan harinya, aku memutuskan untuk berjalan-jalan di pasar pagi di Pekan Hulu Langat. Aku mengenakan baju kurung rona merah jambu lembut, dengan sulaman halus di hujung lengan, rambutku diikat kemas dengan pita satin yang sama. Selipar kulit coklat muda yang aku suka menambah sentuhan manis pada penampilanku. Pasar itu sibuk dengan penjual yang menjual madu asli, cendawan kering, anyaman bakul, dan kain tenun tradisional. Aku membeli beberapa barang untuk rumah, langsir baru, kotak kayu kecil untuk rempah, dan jam ros yang manis. Seorang penjual tua dengan mata jernih seperti air sungai di kampung pandang aku lama-lama. Aisyah, lama tak nampak awak di sini. Macam mana Amir? Anak dia sihat?" tanya wanita itu dengan senyum ramah. Ayah Amir yang ikut bersamaku hanya mengangguk ringkas, pandangannya seolah memperkenalkan aku tanpa perlu sebut nama. Aku tersenyum malu. "Alhamdulillah sihat, terima kasih." Di perjalanan pulang, hujan renyai turun. Aku buka payung kecil dan ayah Amir merapatkan payung ke arah aku. Pakaianku yang basah melekat di badan, menonjolkan lekuk tubuh yang sopan tapi menggoda. Selipar kulit coklat itu berkilat basah, aku rasa seperti seorang wanita yang sedang meniti di antara kehangatan dan kerinduan. Dia pandang aku lama, "Jangan lupa bawa payung lain, nanti demam." Aku ketawa kecil, "Kalau demam, kau kena jaga aku." Dia senyum penuh makna, "Aku jaga engkau, janji." Malam itu kami duduk di beranda sambil menikmati udara sejuk. Dia tunjukkan satu ukiran kayu berbentuk hati yang retak, tapi disambung dengan paku halus. "Ini aku buat untuk awak," katanya perlahan. Aku pegang kayu itu, rasa sentuhan kasar dan hangatnya kayu apel. Kalau kena hujan, kayu ni akan rosak, tapi kalau dijaga, boleh tahan puluhan tahun. Aku tersenyum sedih. Ada benda yang kita kena jaga walaupun tahu ia mungkin akan patah. Dia pandang aku, mata penuh pengertian. "Kau tak macam dia, Aisyah." Aku bisik, "Aku takut." Dia sentuh leher aku perlahan, bibirnya hampir menyentuh kulit. "Tak apa, kadang-kadang takut tu permulaan." Tiba-tiba teleponku bergetar, mesej dari Amir. "Kerja lewat malam ni, jaga diri." Aku simpan telefon, tapi hati aku berat. Apa yang sedang berlaku di sebalik sana? Aku tahu Sorrentana berborbalan dan malam-malam akan datang penuh rahsia dan cabaran yang belum aku mampu bayangkan.
Pagi yang redup di Taman Melawati menyambutku dengan hembusan angin sepoi-sepoi yang membawa bau tanah basah dan dedaun serai. Aku berdiri di depan cermin bilik, memerhati bayangan diriku yang mengenakan kebaya modern berwarna merah bata, dengan sulaman halus di bahu dan lengan yang membalut tubuhku dengan anggun. Rambut panjangku diikat kemas dengan pin manik mutiara, meninggalkan beberapa helaian lembut yang menari di bawah dagu. Di pergelangan kaki, rantai perak kecil yang selalu kupakai berkilauan, mengimbau keberanian yang kucoba sembunyikan. Hari ini aku perlu keluar ke bandar kecil Kajang untuk urusan kerja di salon kecantikan yang aku kerja. Aku memilih kasut bertumit rendah berwarna nude, cukup untuk memberikan aku keyakinan tanpa mengorbankan keselesaan. Beg tangan kulit coklat tua tergantung di bahu, lengkap dengan cermin kecil dan lipstik merah jambu sebagai teman setia. Dalam perjalanan, aku teringat pesan ayah Amir semalam. Jangan terlalu percaya pada kata-kata, biar tindakan yang bercakap. Aku tersenyum sinis, kalau macam tuh, elok aku jadi bisu saja. Setibanya di salon, suasana biasa menyambutku, bunyi gunting, tawa pelanggan, dan bau minyak rambut yang harum. Aku menyapa rakan sekerja Siti yang sedang menggosok rambut pelanggan dengan penuh teliti. Aisyah, kau nampak lain hari ini, macam ada aura baru, katanya sambil tersenyum nakal. Aku ketawa kecil. Aura aku ni macam kopi tarik, pahit manis kena pandai rasa. Siti tergelak. Kalau macam tu, jangan lupa tambah gula, nanti pahit sangat. Sepanjang hari aku cuba fokus pada kerja, tapi fikiran asyik terawang jauh, memikirkan mesej Amir yang semakin kerap menghantar kabar lewat malam. Kadang-kadang aku terdetik, siapa sebenarnya lelaki itu yang selalu hadir dalam hidupku, membawa bau sabun dan kayu yang sukar aku lupakan. Petang menjelang, aku pulang ke rumah ayah Amir. Aku memilih baju kurung modern berwarna kuning lembut, dengan rendah halus di hujung lengan. Rambutku diikat kemas, meninggalkan kesan elegan dan sedikit sensual. Selipar kulit coklat yang aku suka melengkapkan penampilan. Ayah Amir sudah menunggu di beranda, memegang secawan teh tarik panas. Lama tak jumpa, katanya sambil tersenyum. Aku duduk di sebelahnya, menikmati teh panas yang menghangatkan badan. Kadang-kadang, aku rasa hidup ni macam teka-teki, aku bisik. Dia pandang aku. Teka-teki yang susah dipecahkan, tapi bila jumpa jawapan, rasa puas. Aku tersenyum. Kalau aku bagi jawapan, adakah kau akan terima? Dia mendekat. Tangan kami hampir bersentuhan, tapi aku cepat menarik diri. Jawapan kau penting, tapi aku tak mau kau rasa tertekan. Malam itu, aku tidur dengan mimpi-mimpi yang aneh, tangan yang memegang lembut pergelangan kaki, bisikan hampir di telinga, dan bayangan ayah Amir yang tersenyum penuh rahsia. Keesokan harinya aku terima panggilan dari Amir. Suaranya letih tapi mesra. Aisyah, aku perlukan masa, tolong sabar. Aku berbisik, aku akan cuba, tapi hati ni tak selalu kuat. Dia diam seketika, aku janji akan cuba jadi lebih baik. Selepas panggilan itu, aku duduk termenung di balkoni, menikmati udara malam yang dingin. Rantai kaki aku berkilat di bawah cahaya bulan, mengingatkan aku bahawa walaupun dunia penuh dengan ketidakpastian, ada sesuatu yang tetap boleh aku pegang, keberanian untuk meneruskan. Tapi, aku tahu, esok akan membawa sesuatu yang lebih berat, sesuatu yang akan menguji aku lebih dari sebelumnya, sesuatu yang tersembunyi di balik senyuman ayah Amir dan pesan lelaki muda tadi, dan aku belum bersedia untuk menanggungnya sendirian. Malam semakin larut, angin dingin menyelinap masuk melalui celah-celah tingkap rumah ayah Amir di Hulu Langat. Aku duduk di tepi katil, mengenakan baju kurung berwarna ungu lembut yang membalut tubuhku dengan anggun, kainnya jatuh perlahan menampakkan lengkung leher yang sopan tapi memikat. Rambutku yang terurai jatuh ke bahu, berkilauan di bawah cahaya lampu meja. Selipar rumah berwarna merah jambu dengan reben kecil menghiasi kaki, manakala rantai perak di pergelangan kaki berdering lembut setiap kali aku bergerak. Aku termenung, memegang telepon yang baru sahaja berbunyi mesej dari Amir. Esok aku mungkin tak dapat balik awal. Tolong jaga diri. Hatiku berdebar, penuh persoalan yang tak terjawab. Tiba-tiba, pintu bilik terbuka perlahan. Ayah Amir berdiri di ambang, wajahnya kelihatan serius, tapi lembut. Aisyah, kau tak tidur lagi? Suaranya penuh perhatian. Aku mengangguk, cuba tersenyum. Tak boleh tidur, banyak sangat fikir.
Dia melangkah masuk, duduk di tepi katil. Kadang-kadang kita kena hadapi apa yang datang walaupun sukar, tapi jangan risau, kau tak keseorangan. Aku pandang matanya, rasa hangat menyelubungi hati yang resah. Terima kasih Pak Razak. Dia mengeluarkan sekeping kertas lusuh dari dalam poket. Ini aku jumpa dalam store tadi. Surat lama, katanya sambil menyerahkan kepadaku. Aku buka surat itu dengan hati-hati. Tulisan tangan yang halus dan kemas tertera di atasnya. Surat itu dari seorang wanita bernama Elena, istri lama ayah Amir, penuh dengan kata-kata sayu dan harapan yang tidak kesampaian. Kau pernah dengar tentang Elena? Aku bertanya perlahan. Ayah Amir mengangguk. Dia wanita yang pernah aku cintai, tapi masa dan keadaan memisahkan kami. Aku terdiam, hati dipenuhi rasa pelik dan simpati. Kenapa surat ini ada di sini? Dia menghela nafas panjang. Kadang-kadang, masa lalu datang kembali untuk mengajar kita sesuatu. Malam itu, aku tidur dengan pikiran yang bercelaru. Bayangan Elena dan ayah Amir berlegar-legar dalam kepala. Rantai kaki aku berdering lembut, seolah-olah mengingatkan aku bahawa setiap cerita mempunyai rahasia yang tersembunyi. Keesokan harinya aku keluar ke pasar pagi di Hulu Langat. Aku mengenakan baju kurung moden berwarna merah jambu lembut, rambut diikat kemas dengan pita satin, dan selipar kulit coklat kegemaranku. Pasar itu sibuk dengan penjual yang menawarkan madu asli, cendawan kering, dan anyaman bakul. Seorang penjual tua memanggil, "Aisyah, kau nampak ceria hari ini, macam ada rahasia besar." Aku tersenyum, mungkin ada. Dalam perjalanan pulang, hujan renyai turun. Aku membuka payung kecil, dan ayah Amir yang kebetulan lalu merapatkan payung ke arahku. Pakaianku yang basah melekat di badan, menonjolkan lekuk tubuh yang sopan tapi menggoda. Dia pandang aku lama, "Jangan lupa bawa payung lain, nanti demam." Aku ketawa kecil. "Kalau demam kau kena jaga aku." Dia tersenyum penuh makna. "Aku jaga engkau, janji." Malam itu, aku dan ayah Amir duduk di beranda, menikmati udara sejuk. Dia tunjukkan satu ukiran kayu berbentuk hati yang retak, tapi disambung dengan paku halus. "Ini aku buat untuk kau," katanya. Aku pegang kayu itu, rasa sentuhan kasar dan hangatnya kayu apel. Kalau kena hujan, kayu ini akan rosak, tapi kalau dijaga, boleh tahan puluhan tahun. Aku tersenyum sedih. Ada benda yang kita kena jaga walaupun tahu ia mungkin akan patah. Dia pandang aku, mata penuh pengertian. "Kau tak macam dia, Aisyah." Aku bisik, "Aku takut." Dia sentuh leher aku perlahan, bibirnya hampir menyentuh kulit. "Tak apa, kadang-kadang takut tu permulaan." Tiba-tiba telefonku bergetar, mesej dari Amir. "Kerja lewat malam nih, jaga diri." Aku simpan telefon, tapi hati aku berat. Apa yang sedang berlaku di sebalik sana? Aku tahu kisah ini baru bermula, dan malam-malam akan datang penuh rahasia dan cabaran yang belum aku mampu bayangkan. Pagi itu, mentari baru menyinari kampung baru Hulu Langat dengan lembutnya, menembusi celah-celah daun pokok rambutan di halaman rumah ayah Amir. Aku berdiri di depan cermin, memakai baju kurung moden rona pastel hijau dengan sulaman halus di lengan. Kainnya membalut tubuhku dengan anggun tanpa terlalu ketat. Rambut hitamku yang panjang terikat kemas dengan reben satin merah jambu, meninggalkan beberapa helaian rambut terurai yang membuatku terasa sedikit manja. Di pergelangan kaki, rantai perak yang aku sayangi berkilauan, menambah sentuhan misteri pada penampilanku. Hari ini aku berniat untuk ke pasar pagi, membeli bahan-bahan segar untuk memasak. Sepasang kasut kulit berwarna coklat muda melengkapi penampilanku, sementara beg tangan kecil berwarna pastel tergantung di bahu. Aku ingin kelihatan anggun, walaupun hanya untuk diri sendiri. Setibanya di pasar, suasana riuh dengan penjual yang menawarkan madu asli, cendawan kering, anyaman bakul dan kain tenun tradisional. Aku tersenyum melihat seorang wanita tua yang menjual kue tradisional dengan mata berkilau seperti air sungai di kampung. "Aisyah, lama tak nampak engkau di sini. Macam ada aura baru," katanya sambil tersenyum mesra. Aku membalas, "Aura aku ni macam teh tarik, kadang manis, kadang pahit. Kena pandai rasa." Wanita itu ketawa, "Kalau macam tu jangan lupa tambah susu, nanti pahit sangat." Aku ketawa kecil, terasa hangat hati. Sementara berjalan pulang, hujan renyai mula turun.
Aku membuka payung kecil, tetapi angin membawa hujan ke arahku. Tiba-tiba, ayah Amir muncul dengan payung besar, melindungi aku dari basah. Pakaianku yang basah melekat di tubuh, menonjolkan bentuk yang sopan namun memikat. Selipar kulit coklat yang aku pakai berkilat basah. Dia memandang aku lama. Jangan lupa bawa payung lain, nanti demam. Aku balas senyuman. Kalau demam, kau kena jaga aku. Dia tersenyum. Aku jaga engkau, janji. Malam itu, kami duduk di beranda rumah dengan lampu kuning lembut menerangi wajah kami. Ayah Amir menunjukkan ukiran kayu berbentuk hati yang retak, tetapi disambung dengan paku halus. Aku buat nih untuk kau, katanya perlahan. Aku memegang ukiran itu, merasakan tekstur kayu apel yang kasar namun hangat. Kalau kena hujan, kayu ini akan rosak, tapi kalau dijaga baik, boleh tahan puluhan tahun. Aku tersenyum sedih, ada benda dalam hidup yang perlu dijaga, walaupun tahu ia mungkin akan patah. Dia memandang aku dengan penuh pengertian. Kau tak seperti dia, Aisyah. Aku berbisik. Aku takut. Dia menyentuh leherku perlahan, bibirnya hampir menyentuh kulit. Tak apa, kadang-kadang takut itu permulaan. Ketika itu teleponku bergetar dengan mesej dari Amir. Kerja lewat malam nih, jaga diri. Aku menyimpan telepon itu, tetapi hati aku berasa berat, penuh dengan persoalan yang belum terjawab. Aku tahu, kisah ini baru bermula, dan malam-malam mendatang akan penuh dengan rahasia dan cabaran yang belum aku mampu hadapi. Pagi yang basah oleh titisan embun menyapa aku di rumah ayah Amir di Hulu Langat. Aku melangkah keluar ke halaman dengan anggun memakai baju kurung modern rona kelabu lembut, kainnya terurai dengan kemas menampakkan lengkung tubuhku tanpa terlalu mencolok. Rambut hitamku yang panjang diikat kemas dengan pita satin merah jambu, beberapa helaian terurai menari-nari di tiup angin pagi. Di pergelangan kaki, rantai perak kecilku berkilauan halus, seperti bisikan rahasia yang hanya aku tahu. Hari ini aku berjanji pada diri untuk menghadapinya dengan tabah. Aku memakai sandal kulit coklat muda yang selesa, membawa beg tangan kecil berwarna pastel yang berisi segala keperluan. Di dapur, aroma kopi segar memenuhi udara, menghangatkan jiwa yang masih bergelut dengan persoalan. Ayah Amir sudah menunggu di beranda, mengenakan kemeja putih lengan panjang yang digulung hingga siku, wajahnya tenang tapi penuh perhatian. Sarapan sudah siap, Aisyah, katanya sambil menghulurkan secawan kopi panas. Aku tersenyum dan duduk bersamanya. Terima kasih, Pak Razak. Kami menikmati kopi dalam keheningan yang nyaman, hanya bunyi burung dan angin mengisi ruang. Namun aku tahu ketenangan ini hanya sementara. Selepas sarapan, aku memutuskan untuk menyusun semula bilik yang kami duduki. Aku memakai baju kurung berwarna merah jambu lembut dengan rendah halus di hujung lengan, rambutku terurai lembut di bahu. Selipar rumah dengan reben kecil menjadi teman setiaku di rumah ini. Ketika aku mengelap rak buku, ayah Amir masuk membawa sekotak kayu kecil. Ini untuk kau, katanya sambil meletakkan kotak itu di tanganku. Aku membuka kotak itu dan melihat gelang perak dengan ukiran halus bunga mawar dan batu hijau kecil yang bersinar lembut. Ambil, kau layak memilikinya, katanya dengan suara rendah. Di hatiku berdebar, terima kasih, tapi saya tak boleh terima benda ini. Dia tersenyum. Kadang-kadang kita perlu menerima sesuatu untuk melangkah ke depan. Aku memandang gelang itu, rasa hangat menyelimuti pergelangan tangan. Saya akan jaga baik-baik, aku berbisik. Malam itu, selepas Amir pulang kerja, aku duduk di ruang tamu dengan televisyen yang menyala perlahan. Ayah Amir duduk di sebelah, kami bermain catur dalam diam. Setiap gerakan buah catur seolah-olah membawa makna tersendiri, seperti perbualan tanpa kata. Tahukah kau, Aisyah, dalam catur, raja selalu perlukan pelindung, katanya tiba-tiba. Aku tersenyum. Mungkin itu sebab aku rasa selamat bila ada kau di sini. Dia memandang aku lama, mata kami bertemu dalam keheningan. Tangan kami hampir bersentuhan, tetapi aku menarik diri, takut dengan perasaan yang semakin bercelaru. Ketika malam semakin larut, aku terdengar ketukan perlahan di pintu. Aku membuka pintu dan melihat seorang lelaki muda berdiri di luar, dengan wajah cemas dan mata yang penuh kebimbangan. Maafkan saya, Puan Aisyah. Saya Amir, kawan sekerja suami Puan. Ada perkara penting yang perlu saya beritahu, katanya dengan suara terbata-bata. Hati aku berdebar kencang. Apa berita yang dibawanya?
Aku tahu malam ini akan membawa perubahan besar dalam hidupku. Malam itu selepas lelaki muda yang memperkenalkan dirinya sebagai Amir, rakan sekerja suamiku, meninggalkan rumah ayahnya dengan langkah terburu-buru, aku masih terpaku di depan pintu. Hati berdebar, pikiran berputar laju seperti kipas siling yang tak berhenti berputar. Apa yang dibawanya, aku tidak tahu, tapi perasaan cemas itu melekat di dada. Aku menanggalkan tudung rona coklat lembut yang aku pakai, membiarkan rambut hitamku terurai indah di bahu, jatuh seperti air terjun malam yang tenang. Baju kurung moden berwarna biru muda yang aku kenakan tadi terasa tiba-tiba terlalu berat di badan. Aku duduk di tepi sofa, tangan memegang rantai perak di pergelangan kaki yang berdering lembut setiap kali aku bergerak. Ayah Amir duduk di seberang, wajahnya serius, menatap aku dengan penuh perhatian. "Apa yang berlaku, Aisyah? Jangan simpan sorang-sorang," katanya perlahan. Aku menarik nafas panjang, cuba menenangkan diri. "Amir, rakan sekerja suami saya datang just now. Dia kata ada sesuatu yang penting tapi dia tak sempat cakap banyak," jawabku perlahan. Dia mengangguk, "Mungkin ada masalah di tempat kerja suamimu. Kita kena bersedia, Aisyah." Aku cuba tersenyum tapi bibir terasa kaku. Kadang-kadang aku rasa macam hidup ni macam permainan catur juga. Kita buat langkah tapi tak tahu apa akan jadi seterusnya. Ayah Amir tersenyum. "Betul, tapi kita kena pandai jaga raja dan benteng kita." Sambil kami berbual, aku perasan rantai kaki aku berkilat, memantulkan cahaya lampu ruang tamu yang malap. Ada sesuatu yang aneh tentang malam ini, seperti rahasia yang tersembunyi di bawah permukaan tenang. Keesokan harinya, aku memutuskan untuk berjalan-jalan di pasar pagi di Pekan Hulu Langat. Aku mengenakan baju kurung moden berwarna merah jambu lembut dengan sulaman halus, rambut diikat kemas dengan pita satin, dan selipar kulit coklat kegemaranku. Pasar itu sibuk dengan penjual yang menawarkan madu asli, cendawan kering, dan anyaman bakul. Seorang penjual tua memanggil, "Aisyah, kau nampak ceria hari ini, macam ada rahsia besar." Aku tersenyum, "Mungkin ada." Dalam perjalanan pulang, hujan renyai turun. Aku membuka payung kecil, dan ayah Amir yang kebetulan lalu merapatkan payung ke arahku. Pakaianku yang basah melekat di tubuh, menonjolkan lekuk tubuh yang sopan tapi memikat. Dia pandang aku lama. "Jangan lupa bawa payung lain, nanti demam." Aku ketawa kecil. "Kalau demam, kau kena jaga aku." Dia tersenyum penuh makna. "Aku jaga kau, janji." Malam itu, kami duduk di beranda rumah dengan lampu kuning lembut menerangi wajah kami. Ayah Amir menunjukkan ukiran kayu berbentuk hati yang retak, tetapi disambung dengan paku halus. "Aku buat ni untuk engkau," katanya perlahan. Aku memegang ukiran itu, merasakan tekstur kayu apel yang kasar namun hangat. Kalau kena hujan, kayu ni akan rosak, tapi kalau dijaga baik, boleh tahan puluhan tahun. Aku tersenyum sedih. Ada benda dalam hidup yang perlu dijaga walaupun tahu ia mungkin akan patah. Dia memandang aku dengan penuh pengertian. "Kau tak seperti dia, Aisyah." Aku berbisik, "Aku takut." Dia menyentuh leherku perlahan, bibirnya hampir menyentuh kulit. "Tak apa, kadang-kadang takut itu permulaan." Ketika itu teleponku bergetar dengan mesej dari Amir. "Kerja lewat malam ni, jaga diri." Aku menyimpan telepon itu tetapi hati aku berasa berat, penuh dengan persoalan yang belum terjawab. Aku tahu, kisah ini baru bermula, dan malam-malam mendatang akan penuh dengan rahsia dan cabaran yang belum aku mampu hadapi. Pagi yang suram menyelimuti rumah ayah Amir di Hulu Langat. Cahaya mentari yang lemah cuba menembusi kabut tebal di luar, mencipta bayang-bayang panjang di lantai kayu yang usang. Aku berdiri di depan cermin bilik, mengenakan baju kurung moden berwarna putih gading dengan sulaman halus di hujung lengan dan leher. Kainnya mengalir lembut mengikuti lekuk tubuhku, manakala rambut hitamku yang panjang diikat kemas dengan pita satin merah jambu, meninggalkan beberapa helaian yang menari-nari di bahu. Di pergelangan kaki, rantai perak kecil yang aku pakai berkilauan, seperti janji yang belum tertunai. Telepon Amir berkelip di atas meja sisi katil, mesej terakhirnya masih terpampang. "Kerja lewat malam nih, jaga diri." Aku mengambilnya perlahan, namun tidak membuka mesej itu. Ada sesuatu yang berat menghimpit dadaku, sesuatu yang tak mampu aku ungkapkan. Aku melangkah keluar ke halaman rumah, menghirup udara pagi yang sejuk dan basah.
Bau tanah basah dan daun serai menusuk hidung mengingatkanku pada segala rahasia yang tersembunyi di sebalik keheningan kampung ini. Ayah Amir duduk di beranda, memandang jauh ke arah kebun kecil di belakang rumah. Aisyah, kau tahu, kadang-kadang kita perlu lepaskan sesuatu agar boleh terus hidup. Suaranya perlahan dan penuh makna. Aku duduk di sebelahnya, memegang erat rantai kaki yang berdering lembut di pergelangan. Tapi susah untuk lepaskan sesuatu yang sudah menjadi sebahagian daripada kita. Dia mengangguk perlahan. Betul, tapi kadang-kadang bertahan hanya buat kita terluka lebih dalam. Aku menunduk, terasa air mata mengalir perlahan. Aku takut, Pak Razak. Takut kehilangan semua yang aku sayang. Dia meletakkan tangan kerasnya di atas tanganku. Aku tahu, Aisyah. Tapi kau kuat. Kau akan lalui semua ini. Tiba-tiba teleponku bergetar sekali lagi. Aku buka mesej itu perlahan. Gambar lama, sebuah gelang perak dengan ukiran bunga mawar kecil dan batu hijau. Di bawahnya, satu ayat ringkas. Jika kau datang kembali, aku akan menunggu. Nama pengirim, Miro. Jantungku berdegup kencang, tangan aku menggigil. Siapa Miro sebenarnya? Apa kaitannya dengan suamiku dan ayah Amir? Semua persoalan yang selama ini berlegar kini menuntut jawaban. Aku menatap rantai kaki di pergelangan, bunyinya yang halus seperti gema janji yang belum terungkap. Malam ini aku tahu, segala rahasia akan mula terbuka, dan aku harus bersedia menghadapi apa sahaja yang bakal menanti. Di luar, angin membawa bisikan masa lalu, dan aku berdiri di persimpangan antara keberanian dan ketakutan, antara cinta dan pengkhianatan. Kisah ini belum berakhir, ia baru saja bermula.